Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahl sadri wasirli amri wahdud datta min lisani yaqahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Baik, hari ini untuk uh, matematik cikgu nak buat secara santai Ah, ha? cikgu buat secara santai, kita buat uh, kita buat cerita. Ha? jadi hari ini kamu cikgu akan sampaikan sebuah cerita. Cikgu ni tak pandailah buat cerita. Tetapi untuk kamu cikgu cuba jugalah ha, Cuba juga untuk cerita okay. <coughs> Jadi cerita ni berlaku di sebuah tempat Di sebuah negeri ha, Pada satu zaman dahulu lah Di sebuah negeri yang mana negeri tu jauh lah Kita pun tak tahu kat mana tempat tu Sebuah negeri yang sangat uh, besar ha, Negeri ni sangat besar dan dipimpin oleh seorang raja Jadi raja ini dia sangat mengambil berat tentang rakyat dia. Okey, walaupun raja itu dia uh, raja yang sangat berjaya, negeri dia besar. Okey. Nah, uh, penduduk dia ramai. Okey, tetapi dia rasa tak puas hati Dia tak senang duduk kerana di negara dia, di negeri dia ada banyak ada pelbagai masalah. Okey. Dia bila berbincang dengan uh, para menteri, ada pelbagai masalah yang berlaku di negeri dia. Okey. Antaranya ada berlaku banyak kegiatan jenayah. Okey, kecurian, ya jenayah ragut, pergaduhan, okey dan sebagainya. Jadi kalau malam-malam tu -malam, letak selipar kat luar, esok pagi dah tak ada dah, hilang. Okey, pasang lampu cantik-cantik, esok hilang habis. Tak ada dah. kena balas. Ah, ha? okey. Ha. tu ada pelakunya, pergaduhan. Jadi antara rakyat mereka ni tidak bersatu padu. Okay, tidak harmoni antara satu kampung dengan satu kampung. Ada kampung pertama dengan kampung A dan kampung B bergaduh. Tak mesra. Ni, tak mesra. Tak boleh nak bekerja uh, bekerjasama. Okay, jadi susahlah kalau kita buat negara tu, negeri tu, raja tu buat satu uh, satu program ataupun buat satu pesta dan sebagainya. Nampak perbezaan antara uh, penduduk-penduduk dia. -penduduk, ya, ada kan satu kampung, satu kampung tak baik. Okey, kalau dari segi keselamatan ini, agak bahaya lah. Sekiranya dia nak jadikan sebagai tentera, ada serangan dari pihak musuh, maka akan akan mengakibatkan kekalahan kerana penduduk tidak dapat aa, uh, bekerjasama dengan baik. Okey, ada perasaan dengki, menengki antara satu kawasan dengan kawasan yang lain. Jadi dia tak nak perkara tu berlaku. Dia nak satu negeri itu walaupun berada dalam kampung-kampung yang berbeza tapi mereka tu bersatu hati. Okey. Ha, apabila dibuat kajian ada ramai rakyatnya yang tidak gembira, ada merasa tidak gembira, ada rakyat yang tidak puas hati, ha, rakyatnya juga rasa tidak selamat nak keluar malam pun kadang takut, nak tinggal barang kat luar pun takut hilang. Okey, rasa rasa tak bestlah. lah. Ha, rasa tak seronok saja. Okay. ada juga penduduk uh, rakyatnya yang keciciran pelajaran ada yang tidak menghantar anak-anak ke sekolah jadi kadang-kadang bila sampai dah besar pun masih lagi tidak boleh membaca ha uh, jadi dia negeri itu susahlah bila bila penduduknya ketinggalan maka negara atau negeri itu tidak dapat berkembang dengan baik ha uh, jadi dia tak nak rakyat dia uh, keciciran dia nak semuanya hantar ke sekolah dan sebagainya jadi difikir-fikir kenapa berlakunya pelbagai masalah ini. Nah, ha? setelah berbincang dengan menteri-menterinya, dia difikir-fikir-fikir dia dapati bahawa kebanyakannya disebabkan oleh jurang kekayaan yang sangat besar, jurang ekonomi. Ada yang kaya, ya, banyak rakyat dia yang kaya, negeri dia kaya. Sangat kaya tetapi ada juga yang rakyatnya yang sangat miskin. Ah, ha, rakyat yang kaya tu bagus tetapi dalam banyak-banyak tu ada juga Rakyat yang sangat miskin Jadi dia tidak mahu perkara itu berlaku Jadi dia nak kalau boleh Dia nak hapuskan semua kemiskinan di negeri dia Jadi dia nak semuanya Kalau boleh, kalau tak kaya pun Tidaklah termasuk dalam golongan yang Miskin ha, Jadi ada yang mungkin sangat kaya Tetapi ada juga yang kaya Ada juga yang sederhana Jadi tidak ada lagi yang rakyat yang, yang Terlampau miskin Jadi semuanya hidup selesa Okey, hidup mendapat uh, menikmati hidup mereka dengan baik kemakmuran negara itu dapat disebarkan dengan baik jadi dia fikir bagaimana nak jurang nak rapatkan jurang kekayaan ni okey uh, macam mana dia nak anak bagi ada yang miskin tu tak terlalu miskin sangat ha uh, macam mana okey sebelum ni negara juga raja itu ada memberi bantuan kepada rakyatnya tetapi bantuan itu kadang-kadang tidak dapat disampaikan dengan uh, dengan efisien. Tidak dapat disampaikan terus kepada rakyat yang betul-betul memerlukan. Kadang-kadangnya ada yang terlepas pandang ataupun uh, ada yang tercicir daripada menerima bantuan kerana negeri dia sangat-sangat luas. Okay, negeri dia sangat-sangat luas kadang-kadang ada berlaku masalah begitu. Keciciran terlepas pandang dan sebagainya. Jadi macam mana nak pastikan semua rakyatnya tu yang mengalami masalah kemiskinan itu dapat dibantu. Jadi bantuan ini perlu disampaikan oleh penduduk ataupun kampung-kampung, rumah-rumah yang berdekatan. Kerana orang-orang yang berada berdekatan, ke jiran-jiran, masyarakat tetangga tu tahu rumah mana yang miskin. Okey, rumah mana yang mengalami kemiskinan yang terlampau, terlampau miskinlah supaya dapat dibantu. Jadi Maka aa, da, Raja tu dapat satu idea ha, Raja tu dapat satu idea Dia kata Baik Negeri tu Dia ada enam Enam buah kampung yang besar-besar Okey Enam buah kampung yang besar-besar Jadi setiap kampung ini ha, ya, Setiap kampung ini Perlu Perlu semak Dalam kampung tu yang mana yang miskin dan sebagainya Dan depa mereka perlu mengira jumlah pendapatan mereka dan aa, raja itu telah menetapkan satu nilai yang mana menunjukkan bahawa mereka itu termasuk dalam golongan kampung yang perlu dibantuan atau tidak perlu bantuan. Dan kampung yang mana memperolehi pendapatan yang agak tinggi, dia ada satu nilai yang akan raja bagi. Okay. Contohnya, raja akan memberi lima jumlah pendapatan untuk setiap kampung. Kalau melebihi daripada lima, uh, 5 juta contohnya 5 juta uh, jadi kaya negara tu 5 juta sekiranya kampung tu pendapatan kampung tu 5 juta maka dia perlu memberikan sumbangan kepada kampung yang bersebelahannya okey sekiranya dikira-kira kampung itu uh, tak sampai 5 juta maka dia tidak perlu memberi bantuan kepada kampung yang bersebelahan. Nah, jadi mereka perlu bantu sama sendiri dahulu. Okey, tapi kalau kampung itu dijumlahkan telah melebihi nilai 5 juta, maka dia perlu juga membantu kampung yang bersebelahan. Okey, ha, jadi dia ada 6 kampung, jadi mereka telah letakkan kampung ini secara berturutan, tersusun. Okey, daripada kampung sah, kampung puluh, kampung ratus, kampung ribu, kampung puluh ribu, kampung ratus ribu. Okey, kampung ratus ribu. Contoh kita tengok tu, tu nama-nama kampung cikgu tuliskan di atas tu. Sepuluh ratus ribu, puluh ribu dan ratus ribu. Baik, kita lihat. Okey, kita lihat sama ada. Kita lihat kita nak bundar. Ha? Nah, inilah konsep bundar yang kita ha, buat dalam matematik. Okey, sekiranya kita nak lihat, nah, kita lihat nak bundarkan kepada puluh. Okey, kita nak tengok pada uh, kampung puluh tu. Jadi kampung puluh, kita perlu lihat pada kampung bersebelahan. Adakah kampung puluh tu layak untuk mendapat bantuan? Jadi kita lihat pada kampung sah. Okey, kita lihat pada kampung sah. Sa. Mana ni? Ha, nah, ni dah kampung sah. Jadi kampung sah, setelah dicampur-campur, jumlah pendapatan mereka cuma empat. Nah, kalau dalam kisah tadi, empat juta lah. Dalam kisah negeri negeri, tadilah, negeri Al tadi lah, ha? negeri Al-Bundar tadi. Ha? dia nilai dia, Pendapatannya 4 juta. Maka kampung Sa tidak perlu beri apa-apa kepada kampung Puluh. Ha? Tidak perlu beri apa-apa kepada kampung Puluh. Jadi mereka akan, mungkin mereka akan mendapat bantuan ke sebagainya, tak tahulah. Tetapi mereka tidak perlu untuk memberi apa-apa kepada kampung puluh. Jadi kampung puluh akan kekal dengan nilai sembilan. Jadi kampung sa telah selamat di diperiksa maka dia akan berubah menjadi sifar. Kita katurun kat sini sifar. Yang ni puluh tekalkan di sini. Yang lain ni masih lagi belum di, di audit lah, belum disemak. Di, di, di maka apabila kita bundarkan kepada puluh, kita akan semak kampung bersebelahan. Kita tengok kampung bersebelahan. Ha? Sekiranya kampung itu mempunyai pendapatan lebih daripada lima. Maka kita kena bagi. Kalau setakat empat tak perlu lagi bagi. Hampa kena jaga kampung hampa dulu. Ah ha, tu cerita ada. Jadi dalam sini empat lah. Jadi ini menunjukkan bahawa kampung tu masih lagi di bawah paras kemiskinan. Ah ha, okay. Jadi pegawai-pegawai kerajaan pun mula mengambil. Kena pun ambil tindakan lah. Ha, jadi mereka tidak perlu memberikan apa-apa kredit seminar. Jadi rumah puluh atau kampung puluh kekal dengan nilai sembilan. Sekiranya kita hendak memundarkan kepada ratus, okay? Kita nak memundarkan kepada ratus, kita perlu semak kampung bersebelahan, kampung di sebelumnya, okay? Jadi sebelah dia adalah kampung puluh. Kita lihat nilai puluh. Nilai puluh adalah sembilan. Jadi sembilan telah melebihi tahap yang telah ditetapkan oleh raja tadi. Raja tu kata kalau lebih saja lima dia kena beri bantuan kepada kampung bersebelahan. Jadi ini sembilan, maksudnya ini sebuah kampung yang agak kaya. Ha? Jadi penduduk dia mempunyai jumlah pendapatan yang agak tinggi sembilan. Maka dia perlu beri satu kepada rumah ratus ataupun kampung ratus. Jadi uh, ratus akan menerima manfaat. Dia akan menerima satu. Maka ratus akan berubah menjadi 100 daripada 4 dia akan berubah menjadi 5 5 maka 10 telah selesai di di audit tadi maka dia telah kita tukar menjadi sifar yang ini pun amount tadi yang tadi pun dah dah selesai tadi jadikan sifar okey kampung-kampung yang di hadapan ni masih belum di disemak maka kita tekalkan nombor tu 2 4 1 yang ni tadi asal 4, tetapi dia telah menerima bantuan memandangkan kampung berseberahan adalah kampung yang kaya. Ha, kampung kaya, kampung miskin. Mungkin okay, kamu pernah dengar konsep, konsep orang kaya, orang miskin ni. Jadi, cikgu ubah sikit dah cerita dia. Panjang sikit. Ha, boleh buat cerita kan. Dengar cerita sikit. Okay, pagi-pagi ni. Okay, seterusnya kalau kita nak tengok bundar kepada ribu. Maka kita kena lihat kampung sebelum kampung ribu. Iaitu kampung ratus. Adakah kampung ratus uh, kampung yang kaya atau kampung yang miskin? Okey. Kita tengok. Ha. Kita nak pindah ribu. Yang ni kita nak tengok. Maka kita kena semak kampung ratus. Jadi kampung ratus masih lagi tergolong dalam kampung yang tidak perlu memberi sebarang uh, lebihan kerana dia sendiri tidak mencapai tahap 5 juta, 5 yang telah diberikan oleh raja tadi. Dia masih lagi empat. Dia termasuk lagi dalam kumpulan kampung yang miskin. Maka, ribu itu akan kekal satu. Okey, dia akan kekal satu. Jadi, yang ni tak dapat bantuan daripada ni lah. Daripada kampung bersebelahan. Yang ni mungkin perlu. Eh, ambil tindakan kemudian lah. Okey, yang ni belum buat lagi. Jadi, yang telah disemak dia kampung... Kampung tergolong kampung miskin kan? Jadi, kita dah semak. Kita gantikan dengan sifar. Okey, Kemudian, kita nak lihat kepada kampung puluh ribu. Kalau kita nak bundar kepada kampung puluh ribu, kita nak bagi tak bagi ni, kita kena semaklah kampung ribu. Kampung ribu, kampung yang agak miskin. Ada satu je pun. Ha? Jadi, pendapatan mungkin satu. Satu juta. Jadi, perlukah dia memberi kepada rumah uh, kampung... Uh, puluh ribu satu tak perlu maka kampung puluh ribu akan kekal dengan nilai empat okay jadi dua ni tak buat apa lagi kita tulis dua okay kampung ribu telah selesai kita dah semak tadi jadi kita gantikan dengan sifar itu bundar kepada puluh ribu Okey, yang terakhir kita nak tengok ratus ribu. Adakah ratus ribu akan menerima bantuan daripada kampung bersebelahan? Kita semak kampung bersebelahan iaitu sebelah kampung ratus ribu adalah rumah uh, kampung puluh ribu. Jadi kampung puluh ribu jumlah pendapatan yang dikumpul empat sahaja. Ha, ada cerita raja tadi empat juta saja yang ada. Jadi empat juta perlukah mereka memberi sumbangan kepada kampung bersebelahan? Tidak perlu. Jadi tidak perlu. Jadi dua akan kekalkan dua. Empat tu telah selesai disemak. Maka kita akan gantikan dengan sifar. Jadi bila kita bunda kepada ratus ribu. Dia akan menjadi dua ratus ribu. Okey. Jadi macam itulah lebih kurang. Cerita pendek. Okey. Cerita pendek yang cikgu sampaikan. Untuk untuk bagi kamu kefahaman kepada kamu dan secara santai supaya kamu dapat dengar cerita lah walaupun cerita cikgu taklah sebab uh, um, taklah macam cerita kamu tengok wayang dan sebagainya okey cikgu cerita untuk bagi kamu uh, untuk seronok untuk dengar seronok dan juga kalau boleh kamu fahamkanlah apa yang cikgu sampai cuba sampaikan di sebalik cerita tadi okey ha, uh, jadi cerita tadi dia ada berkait rapat dengan konsep konsep bundar Okey, dia ada sikit ada kaitan dengan konsep bundar. Aa, sebelum ni cikgu dah ceritakan banyak banyak cara sebenarnya dalam buku teks pun ada banyak tahu lima atau enam ada banyak cara kita nak dapatkan aa, cara kita nak membundarkan. Nah ini salah satu cerita yang cikgu nak sampaikan supaya kamu aa, dapat dengar, tu kamu dapat faham. Okey, sambil-sambil dengan cerita dapat sikit ilmu. Okey, jadi jika saya itu saja bagi cikgu hari ini. Ha jadi kita berjumpa lagi di masa akan datang. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.